Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Okay, hari ni saya nak ajar korang cara nak guna garam biru. Garam biru ikan. Yang ni. Okay. So, kita akan ajar korang cara nak set up, nak letak air semua macam mana dan tip kegunaan garam biru ni. Guna garam biru ni tapi tak guna anti-klorin. Garam biru ni, okay lah, kita terus cerita buat garam biru ni. Okay, garam biru ni dia macam, dia memang ubat tapi dia sebelum, dia nak mencegah mencegah macam tu. Sebelum ikan korang kena macam penyakit ekor reput, kulit yang apa yang sisik tu dan lain-lain penyakit lah. Okay, sebelum kena penyakit, korang guna garam biru ni. Pakai garam biru. Lepas tu, jangan kurang guna anti-klorin. Kalau boleh, jangan guna anti-klorin langsung lah. Walaupun kita ada jual anti-klorin. Tapi kalau korang nak spray sangat, pakai anti-klorin pun boleh. So, kalau kita punya cara set up aquarium, kita guna garam biru ikan saja. So, mula sekali, kita ambil sikit. Lebih kurang macam ni. Okey, yang ni. Okey, yang ni. Lepas tu kita masukkan. Masukkan. Okey. Masukkan. Lepas tu, air payah. Dia nak set up ni senang je. Ini kita tak guna klorin. Lepas tu masukkan. Kita bagi macam ni dulu. Kita bagi sebati. Tunggu sekejap. Tunggu air penuh. Yang ni, garam ni sesuai untuk semua ikan lah. Ikan air tawar. Yang ni garam madu ubat. Kalau kita pakai ni, ikan akan lagi apa, sihat lah. Ikan lagi sihat, lagi aktif. Kalau nak letak pun, tengok pada saiz aquarium korang. Selalu letak setengah sudu ataupun satu sudu. Tengok kepada saiz aquarium. Okay, lepas kita dah letak air, kita dah mula first sekali kita letak garam. Kita letak garam tadi, lepas tu kita letak air paip. Macam ni, korang cuba tengok. Dia macam ada lagi tau. Dia belum habis lagi. Dia belum larut lagi lah. Belum larut, korang kacau lah dengan apa-apa pun boleh. Kacau bagi dia larut, kan? Lepas tu, sebelum kita masuk ikan, okay, ni macam, contoh macam ikan laga ke, ikan gapi ke. Okay, kita air pipe. Okay, ni kita pakai air pipe tak guna anti-klorin tau. Kalau korang nak guna anti-klorin, korang boleh guna. Tapi kita punya cara tak guna anti-klorin. Okay, tapi kita biar dulu. Biar dalam air ni, dalam contohlah, 8 malam. Okay, 8 malam kan, kita dah buat macam ni, dah masuk garam. Lepas tu kita dah kacau-kacau agak-agak, dah sebati semua kan. Dah sebati, dalam pukul 9 ke, kita dah boleh letak ikan dah. Dalam sejam ke, sejam lebih, kalau nak lagi lama pun lagi bagus lah. Tapi selalu, kadang-kadang kita tak ada ikut kira satu jam pun. Kadang-kadang lebih kurang 10-20 minit, kita keluar kejap-kejap balik, dah kita dah boleh letak ikan dah. Macam ni. So, lepas tu, air dia nampak? Air dia nampak lagi clear. Okay? Air dia pun clear. Cantik kan? Ni kita tak guna klorin. Macam tu. Okay, banjir sikit lagi. Yang ni, okay, lepas dah sejam kita baru kita letak ikan lah. Ikan gapi, ikan laga ke, ikan apa-apa, ikan jenis air tawar lain. Kalau boleh, biar air tu lagi lama pun lagi bagus lah. Kalau macam tadi kita cakap, kita buat selalu dalam 10 ke 20 minit, kita dah boleh letak ikan dah. Kan? Kat ni ikan okey lah. Tu. Yang tu ada semua tengah membiak lah. Yang ni induk dia, induk gapi. Dalam ni banyak ada kutu air. Video kutu air semua kita dah post lah. Korang tengok je dekat channel ni. Kita dah ada, kita ada buat video. Ni nak gapi. Okay, pun gapi. Ni kutu air. Semua ada. Makanan kita complete lah. Semua ada. Okay. Tu sebenarnya kita nak terangkan untuk yang ni je. Cara nak guna garam biru ni. Kebaikan dia sangat banyak lah. Kita janganlah nak tunggu ikan tu sakit baru kita nak bagi ubat semua. Macam korang macam, contoh kalau korang beli ikan daripada kedai-kedai, tak kisahlah kedai mana. Sebelum korang nak pergi shopping beli tu, korang buat air ikan macam ni dulu. Buat air ikan macam ni dulu, buat garam dulu. Contoh macam besok nak pergi, malam tu korang buat. Lepas tu dah, macam air tu pun dah peram lama sikit. Air pun cantik kan. Ini macam ikan gapi. Kalau korang nak buat ikan gapi, korang guna air baru, letak garam sikit, garam biru ni. Lepas dalam sejam, kita letak gapi yang dah betul-betul perut dah nak beranak tu. Tengok besok. Esok kan dalam setengah jam macam tu nak, dah berusia banyak lah. Sama macam ni, Pak. Ni pun kita baru buat. Air pun bersih je. Semua pakai air garam lah. Bukan air garam banyak pun, tak ada banyak. Tu je lah kau untuk tip dia. Kalau ada apa-apa, boleh komen kat bawah. Kalau nak tanya soalan ke apa-apa, jangan lupa klik subscribe video ni. Dan jangan lupa like, follow page B1 Hobby Shop tu. Okay, kita target dalam 20,000 lagi. Tinggal lagi berapa orang lagi, okay? Okay, thank you for watching. Okay, bye-bye.